Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Tasinggo kini telah melancarkan proses pembayaran Plaza Toll Duke dengan menggunakan wang daripada dompet digital mereka. Hal ini sekaligus memudahkan pengguna untuk membuat tambah nilai dan pembayaran tol tanpa perlu menantikan kemaskini kredit pada kad fizikal dalam tempoh 24 jam. Google kini telah hadir dengan paparan info mengenai waktu solat pada hasil carian mereka apabila menggunakan pembuat carian untuk beberapa kata kunci seperti waktu solat atau waktu solat di Kuala Lumpur. Menurut Google, data ini telah diambil daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia dan ia turut menyokong paparan waktu solat untuk beberapa negara seperti Indonesia. Oppo Malaysia kini telah mengumumkan sokongan eSIM untuk telefon pintar Oppo F6 mereka yang terkini. Dengan penawaran ini, pengguna boleh mengaktifkannya terus melalui sebuah aplikasi sahaja tanpa perlu membuka ruangan SIM untuk membuat gantian, tetapi perlu membuat pendaftaran nombor baru di bawah talian Durian Man. Selain itu, PayNet telah mula memperkenalkan perkhidmatan Duit Now mereka. Melalui ciri ini, ia memudahkan pengguna untuk membuat kaedah pemindahan dan perbankan dengan hanya menggunakan nombor telefon atau MyCard, sekaligus menggantikan keperluan menggunakan nombor akaun bank. Pengguna Mac dan PC kini telah boleh mengakses kedai permainan digital untuk Epic Games Store. Buat masa ini, hanya 14 permainan video telah ditawarkan pada platform berkenaan dan beberapa daripadanya ditawarkan secara percuma mengikut latar masa yang ditetapkan. Untuk pengguna versi Android pula, kedai permainan digital ini dijangka boleh diakses pada 2019 kelak. Vivo telah mengeluarkan gambar acah rasmi untuk telefon pintar terbaru mereka yang memperlihatkan rekaan skrin hadapan 6.59 inci, skrin kedua di belakang 5.5 inci, pengimbas cat jari dalam skrin dan tiada kamera swafoto. Melalui gambar acah itu juga, rekaan sensor kamera seakan Oppo R17 Pro, iaitu lensa 3D TOF untuk mod bokeh dan lingkaran RGB yang dinamakan Luna Ring untuk notifikasi turut diperlihatkan. Akhir sekali, Honor Malaysia telah memperlihatkan gambar acah untuk telefon terbaru mereka, iaitu Honor 10 Lite. Melalui gambar acah tersebut, Honor 10 Lite ini dijangka hadir dengan rekaan skrin 6.21 inci, dijana dengan chip 8 teras, memori 4GB RAM bersama storan 64GB, bateri berkapasiti 3400 mAh dan menyertakan sokongan Dual SIM. Jadi itu sahaja dari aku mereka sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.